Semabut. Kepetawa sambil buk, dia lebar tu, sambil ngopuk. Pentaan lah sambil. Tambah arang. Tambah murah yo. Tutup.
Saur, saur. Mentong ki ra saur. Bolo nek nek gelak klirong tuake. Ya, guys. Bongkong ini tigo nali karet. Betul peraturan ke? Tiga enam tiga untuk neo. Alam. Nah, cua. Sudah baru pada dua. Wah. Di situ. Jangan kepangan. Hey, hey, hey.